Ya. Tengok benda lain lah. Hidup lagi. Makan. Aduh. Ya. Kau dah boring gila tikus ni. Nak makan tepung kita. Tak perut dia ada macam bintik. Boring gila. Ni obis je. Ui. Itu. Tengok perut dia macam bintik. Lepas ni kau potong lah support hati kau. Makan kari yang sekali tu. Gila dia buat macam yang kan game kan, macam hub kan. Boleh buka tanah. Jadi cacat dia tu. Pijak. Ya, sikit lagi. Saya boleh. Alah, gelap. Dua kat kamera kau. Macam no fotografi. Ya. Tengah finishing. Benda lain pula. Sampai ni nak bunuh. Gigit. Sakit. Semua miss kan. Ingat dah miss kan, main game lah. Miss. Kita belai ke tak? Bukan. Kau mati ke? Dah mati ke? Dah buang. Wah, hidup lagi. Pusing balik tu. Bunuh sama mati. Bunuh je lah, mati. Kau tel lu. Otak kau. Cepatlah, lama lah. Perut dia. Hidup you nak juga duduk straight. Nak juga. Rasa ni gelap pukul tu. Ya. Dah lemah lah. Bunuh. Borak gila Garang dia ni. Masih garang dia. Hidup lagi. Tengok dia gerak lagi. Sikit. Borak gila. Sikit je. Nama dah merah. Jantan.